Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, hari ini kita sampai kepada siri yang ke-22, ya, dan masa berlalu begitu cepat, ya, membuatkan kita tak tersedar bahawasanya kita ni insya-Allah lagi 4 hari saja, ya, kita akan menjalani ibadah puasa. Lain seperti yang selalunya, ya, tahun-tahun yang selalunya kita bila datangnya bulan Ramadan kita akan sama-sama mengimarahkan masjid, ya, untuk solat tarawih berjemaah bersama-sama, ya. Ini adalah di antara syiar Islam yang sangat kita rindui oleh sekian golongan kita, sama ada dari anak-anak kecil sampailah kepada yang dewasa, semuanya sangat merindukan suasana solat tarawih di masjid-masjid, di surau-surau, ya. Sebagaimana kalau kita tengok dia punya ceria dan meriahnya malam-malam Ramadan itu sangatlah berbeza, ya, berbanding dengan malam-malam yang lain. Sekalipun kita ada daurah ataupun pengajian di masjid, itu tidak sama dia punya aura bulan Ramadan lah kan, kita katakan tu. Yang mana dengan anak-anaknya riuh rendah, berlari, berseronok berjumpa kawan-kawan selepas habis tarawih, ya, adanya moreng, kita kenali sebagai makan jamuan ringan, dan yang kita juga yang dewasa ini menjadikan waktu bersosial, bersilaturahim sesama kita, ya. Tapi suasana itu tidak dapat kita rasai untuk Ramadan kali ini. Kerana kita semua sedia maklum bahawa kita berada di bawah perintah PKP ini, dan kita disarankan untuk mendirikan solat tarawih di rumah masing-masing, ya. So, apakah persediaan yang perlu kita lakukan, ya? Pertama-tama, mestilah kita menyediakan ruang untuk solat berjemaah bagi seisi keluarga. Okey, sekalipun sebenarnya solat sunat tarawih ini boleh kita lakukan sendiri-sendiri, ya, tetapi adalah lebih afdal untuk kita lakukan secara berjemaah. Apatah lagi bersama ahli keluarga kita sendiri, ya. Jadi, saya suka sarankan kita pilihlah ruang yang sesuai, yang bersih demi keselesaan kita sewaktu mendirikan solat tarawih tu nanti, ya. Tapi apa yang lebih penting daripada menyediakan ruang yang selesa adalah dengan memerhatikan apakah sunnah-sunnah Nabi SAW, dan apakah larangan-larangan yang patut kita jauhi yang terkait dalam keadaan rumah kita. Apatah lagi kita sediakan ruang untuk kita solat tarawih ni, ya, sementara waktu dalam kita KPK ini, kita hendak mendirikan solat tarawih berjemaah ini berlangsung selama sebulan penuh dalam Ramadan ini, ya. Jadi pada saya kita perlu menitik beratkan, memastikan kita bukan saja menyediakan tempat yang sesuai itu dari segi kebersihan sebagaimana yang saya katakan tadi, keselesaannya, tetapi juga menitik beratkan apakah sunnah-sunnah Nabi terkait dengan persekitaran prasarana rumah kita itu sendiri, ya. Okey, kalau selama ni lelaki memang diwajibkan untuk solat berjemaah di masjid, ya, berbanding dengan wanita yang mana kita disunatkan untuk solat di rumah. Malahan apabila kita solat di rumah, bagi wanita, memilih ruang yang paling terpencil itu adalah lebih afdal. Contohnya daripada kita solat di ruang tamu, lebih afdal untuk seorang wanita itu solat di dalam bilik tidurnya. Lagi terpencil tempat itu, lagi bagus untuk seorang wanita mendirikan solat di rumahnya, ya. Okey. Jadi apa yang kita dapat lihat di sini, kalau kita nak mendirikan solat berjemaah seisi keluarga, saya rasa mungkin kita memerlukan ruang yang lebih besarlah, ya, daripada bilik tidur, kan. Okey. Apa yang nak kita pentingkan adalah kita lihat di sini larangan Rasulullah SAW, iaitu larangan tentang menggantung gambar-gambar makhluk bernyawa. Yang ini mesti kita perhatikan di ruang solat sementara rumah kita itu, ya. Ini adalah diriwayatkan, hadis yang kita ambil ini adalah daripada Abu Talha radhiyallahu anhu. Ia berkata, Rasulullah SAW bersabda, malaikat tidak akan masuk rumah yang di dalamnya terdapat anjing dan gambar. Ini adalah hadis riwayat Imam Al-Bukhari dan Muslim.
Diriwayatkan juga dari Abdullah ibnu Umar radhiyallahu anhuma, ia berkata, Jibril berjanji akan datang kepada Nabi SAW. Tetapi ternyata Jibril terlambat sehingga membuat beliau sangat gelisah. Lalu ia keluar dan bertemu dengan Jibril dan beliau mengeluhkan tentang kelambatan Jibril. Kemudian Jibril berkata, sesungguhnya kami tidak memasuki rumah yang di dalamnya terdapat gambar dan anjing. Ini adalah hadis riwayat Al-Bukhari yang mana didukung oleh hadis Aisyah dan Maimunah, ya. Dalam riwayat yang lain juga dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, malaikat tidak akan memasuki rumah yang di dalamnya terdapat patung atau gambar. Ini hadis riwayat Muslim. Dan banyak lagi hadis-hadis sahih yang terkait dengan larangan ini, ya. Begitu juga hadis daripada Aisyah yang kita boleh sampaikan di sini adalah bahawa Aisyah radhiyallahu anha telah memberitahu suatu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim, iaitu Nabi SAW pernah datang atau pulang dari safar kemudian masuk ke rumahku. Aku sedang menutup bilikku dengan sebuah tirai yang terdapat gambar padanya. Yang ini para ulama mengatakan adanya gambar makhluk hidup, ya, sama ada manusia ataupun haiwan-haiwan, ya, pada beliau. Maka beliau menariknya dari tirai itu dan berubah warna wajah beliau kerana tidak suka, dan beliau pun bersabda, orang yang paling berat siksaannya di hari kiamat adalah orang-orang yang menandingi ciptaan Allah, ya. Jadi bila kita lihat kepada hadis-hadis ini, ternyata begitu kerasnya larangan menggantung gambar-gambar bernyawa, ya, sama ada gambar-gambar manusia ataupun haiwan di dinding-dinding rumah kita, ya. Apa yang dapat kita jadikan pengajaran daripada bab ini, bab larangan menggantung gambar haiwan bernyawa, sama ada manusia ataupun binatang-binatang, adalah tentang keharaman hukumnya menggantungkan gambar tersebut di dinding, ya. Ini merupakan perbuatan yang biasa dilakukan oleh masyarakat pada zaman sekarang, ya. Kedua adalah rumah yang di dalamnya terdapat gambar tidak akan dimasuki oleh malaikat rahmat, ya, sehingga penghuninya tidak mendapatkan istighfar dan doa dari malaikat rahmat. Kita tahu dulu apa yang dimaksudkan istighfar malaikat kepada kita adalah permohonan ampun malaikat kepada Allah untuk kita, ya. Malaikat memohonkan keampunan untuk kita. Jadi rugi kalau rumah kita tidak dimasuki oleh malaikat hanya kerana kita menggantungkan gambar-gambar makhluk bernyawa di dinding, ya. Okey. Kemudian malaikat yang terhalang masuk dalam rumah kita ni adalah malaikat rahmat saja. Adapun malaikat penjaga tidak pernah terpisah dari para hamba-Nya, daripada hamba, ya, maknanya kitalah. Daripada manusia ni, malaikat yang mencatatkan kebaikan atau keburukan kita, dosa di kedua-dua bahu kita beriman dengan itu, ya. Dan malaikat yang menjaga kita di depan, di kiri, di kanan, malaikat-malaikat itu tetap ada bersama kita, ya. Jadi bila katakanlah kalau malaikat-malaikat rahmat yang tidak masuk, akhirnya yang memenuhi rumah kita adalah syaitan-syaitan, sekiranya kita tidak mengambil langkah-langkah yang lain untuk menghalang daripada masuknya syaitan ke dalam rumah kita. Dan yang paling kita nak ingatkan, jangan kita ingat bila malaikat tak masuk rumah kita tu termasuk malaikat maut pun tak masuk. Oh tidak, ya. Malaikat maut akan masuk apabila sampai ajal seorang hamba itu, memang malaikat maut akan masuk. Itu nak gantung gambar ke tidak ke, itu tidak menghalang untuk tugas malaikat maut masuk menjalankan tugasnya, mencabut nyawa kita seandainya telah sampai ajal kita, ya. Okey. Pengharaman dari segi penggantungan gambar ini, dia termasuk gambar-gambar tulisan tangan ataupun fotografi.
Sekalipun, gambar-gambar fotografi ni adanya khilaf ulama ya, yang mana ada yang mengatakan dia tidak berimej, boleh. Tetapi pada saya yang terbaik adalah kita keluar daripada khilaf itu, janganlah kita, kerana benda yang nak kita tegakkan juga, ya. Sedangkan adanya khilaf dan adanya banyak hadis-hadis sahih yang lain yang memang melarang kita melakukannya. So, lebih baiklah jika gambar-gambar itu kita tidak gantung, ya. Kita simpan saja dalam album. So, bila kita rindu, kita masih boleh melihatnya dalam album-album dan kita simpan, ya. Wallahualam tentang penggantungan gambar-gambar di dinding, ya. Selain itu, apa yang kita, mesti titik beratkan juga adalah, bukan sekadar gambar-gambar yang di dinding itu, begitu juga dengan hamparan sejadah kita, ya. Hamparan sejadah kita ni kalau kita tengok dan teliti betul-betul, berbagai-bagai gambar, berbagai-bagai corak dan sekiranya kalau kita, meneliti satu persatu gambar-gambar itu, di sebalik gambar-gambar itu macam-macam sebenarnya imej yang dapat kita, tengok dalam gambar-gambar itu, dalam corak sejadah kita. So, pada saya yang terbaik adalah, kita menghindarkan apa saja yang boleh membuatkan fokus, khusyuk kita di dalam solat itu terganggu. Sebaiknya adalah cuba kita, menghamparkan sekadar kain kosong, ya. Sebab itu pada saya lebih fokuslah, ya. Wallahualam, itu sekadar, pendapat saya. Tetapi, banyak yang saya, dapat feedback daripada kawan-kawan juga mengatakan, gambar-gambar di dalam sejadah itu sangat mengganggu. Sebab tu akhir-akhir ni saya lihat alhamdulillah, banyak sejadah yang kosong, yang mulai hanya garisan di tepinya sahaja ataupun sekadar bingkai seperti, pintu gerbang sahaja, ya. Bermakna kesedaran itu telah ada lah, alhamdulillah, ya. Okey, yang kedua adalah, apabila kita menyediakan ruang untuk solat nanti, kalau boleh, imam itu mesti merapat ke dinding, ya, supaya tidak ada sesuatu nanti yang boleh, melintasinya sewaktu, solat jemaah itu kita dirikan, ya. Kalau rumah kita mungkin tidak mengizinkan, menyediakan ruang yang agak selesa begitu, pastikan di hadapan imam itu nanti akan diletakkan sutrah, ya, iaitu untuk menghalang orang-orang daripada melintas sewaktu solat didirikan. Tentang sutrah ini juga adanya banyak hadis yang menceritakan tentang sutrah, tetapi saya, petik di sini satu hadis yang diriwayatkan oleh, Musa bin Talha dari ayahnya. Ia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila salah seorang di antara kalian telah meletakkan semisal pelana unta di hadapannya, iaitu sutrah tu, ya, silalah ia solat dan tidak usah pedulikan siapa pun yang melintas di sebalik itu. Ya. Pelana unta ini dijadikan sebagai sutrah yang diletakkan di hadapan seseorang apabila dia solat, supaya jika ada orang yang melintas di hadapannya itu tidaklah, mengganggu ataupun, mengurangi pahala solat dia. Ya. Sejadah, sutra ini boleh saja kita letakkan sesuatu yang setinggi lebih kurang pelana unta lah. Mungkin kita boleh letakkan bantal kecil atau cushion di depan kita tu, ya. Pada saya ini, sesuatu yang sangat penting sebenarnya, meletakkan sutra sewaktu kita solat, bergandingan dengan banyaknya hadis-hadis yang Nabi menekankan tentang perlunya penggunaan sutra di dalam solat kita, ya. InsyaAllah dengan kita menyediakan ruang yang bukan sahaja selesa untuk kita menunaikan solat, tarawih nanti berjemaah bersama ahli keluarga, malah dengan memperhatikan sunnah-sunnah Nabi SAW, semoga rumah kita akan sentiasa diberkati, ya. Kita dapat menjalani dan menunaikan, solat tarawih dengan lebih, selesa, dan yang penting sekali adalah keluarga kita akan diberkati Allah. Ya, semoga bermanfaat. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.